بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Muslimin dan Muslimat, para pelajar sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Pada hari ini 18.12.2021 Kita dapat meneruskan pengajian kita Tafsir Surah Fatir Surah Fatir surah yang ke-35 surah 35 juzuk yang ke-22 sambungan pelajaran kita ayat yang ke-19 maaf ayat 29 ayat 29 30 dan 31 tiga ayat kita ambil <tuh> Kemudian ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan kepada kita tiga sifat orang yang takut kepada Allah Azza wa Jalla. Dalam ayat 28 dalam siri yang lepas Allah Taala sebut innama yakhsyallaha min ibadihi ulama Orang yang takut kepada Allah Ta'ala, yang benar-benar takut kepada Allah Iaitulah para alim ulama' ar-Rabbani al Yang beramal dengan ilmu mereka Itu orang takut kepada Allah Siapa, apa ciri mereka? Maka ha, sambungan ayat 29 Allah sebut kepada kita Tiga ciri mereka Ataupun boleh kita kata empat ciri tapi dia punya ciri amalannya besar. Tiga ciri bentuk amalan yang mereka lakukan yang kita insya Allah akan menjejaki langkah mereka untuk mencapai taraf al khasyah, taraf orang yang takut kepada Allah Azza Wajalla. Tiga ciri itu apa? Baca Quran melakukan salat dengan sempurna dan berinfak dengan harta yang Allah anugerahkan. Tujuan mereka buat tu kenapa? Mengharapkan mengharapkan pahala yang dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla. Baik, para jemaah sekalian itu di antara perbincangan yang kita akan bincangkan dalam siri ini insya-Allah. Bagi jemaah yang ada tafsir pimpinan Ar-Rahman Ayat Sejawi Muka surat 945 945 Ayat 29 Surah Fatir Surah Fatir Mari kita baca ayat Kemudian kita pergi kepada huraian Dan mengutip 10 fawaid Sepuluh faedah Tengok Quran masing-masing kita baca A'udzu billahi samiil 'alim minasy-syaithanir rajim إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية سرا وعلانيه يرجون تجاره لن تبور ليوفيهم اجورهم ويزيدهم من فضله انه غفور شكور والذي اوحينا اليك من الكتاب هو الحق هو الحق مصدقا لما بين يديه ان الله بعباده لخبير بصير itu ayat yang kita akan bincangkan. Balik semula kepada tafsir ayat 29. Innal ladzina yatluna kitab Allah. Innal ladzina yatluna kitab Allah sesungguhnya orang-orang yang selalu membaca kitab Allah, yakni Al-Quran. wa aqamus dan tetap mendirikan salat dengan sempurna wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa serta mendermakan dari apa yang kami kurniakan kepada mereka secara bersembunyi ataupun secara nyata terang-terangan kenapa yarju tijaratan lan dengan amalan yang demikian Kerana mengharapkan suatu perniagaan yang tidak rugi Itu bandingan dia Jadi tadi saya sebut sekali lagu selalu Munasabah Al-Ayah ini Lama zakarallahu ta'ala wasfahum bil khasyah Setelah Allah Ta'ala sebut orang yang takut kepada Allah Azza wa Jalla Iaitu dari kalangan para alim ulama' Orang yang tidak mengaji banyak pun yang takut bermakna mereka juga sudah naik taraf khasyah. Takut kepada Allah Azza wa Jalla. Maka mereka akan melakukan perkara yang nampak mereka itu takut. Tuan-tuan tanda sikit. Dalam tafsir Abi Hayyan dia kata. Yang pertama sekali orang itu takut kepada Allah. <tuh> takut amalul qalbi. Takut-takut ni benda dalam hati. Perkara dalam hati. Dia ni orang takut ke Tuhan ni. Macam mana kita tahu dia takut ke Tuhan? Orang ni orang hebat ni. Bertarah wali. Bertarah arif billah. Tapi waktu dia bercakap. Ha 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 ha. ha. Dia punya lau. Hoi. Mengalahkan raja lawak. Kata orang. Sudah-sudah bercakap. Pop, empat orang tu, empat orang ni. Mari sebatang. Ini ke tarikh al aribillah Kita kata jangan. Maka kita pun tengok dia punya tanda-tanda. Apa tanda dia? Zakara Allah Ta'ala sebut di sini bahawa di antara ciri-ciri mereka, sifat mereka yang lengkap, Yatluna kitab Allah, mereka selalu baca Quran. Wahwa amalul lisan. Ini amalan lidah. <coughs> wa aqamus salat mereka sentiasa mendirikan solat wa huwa amalul jawarih itu amalan anggota wa yunfiqun mereka memberi nafkah wa huwa amalul mali itu amalan dengan harta jadi dalam ayat ini lengkap hati ada lidah ada lisan anggota ada dan harta sudah berlaku ini di antara sifat orang khasyah kita ni kalau cakap buah besar, cakap besar, oh saya takut dengan Tuhan. Tapi dia solat pun tidak. Baca Quran tak pernah dengar. Bakhir pun dengan harta. Kita kata ini tidak betul-betul orang takut pada Allah. Ini orang mendakwa dia takut pada Allah Azza wa Jalla. Ha. Baiklah para jemaah sekalian, kita masuk satu-satu. Jadi bila Tuhan sebut siapa tadi? Orang yang takut kepada Allah, al-ulama. Sudah pasti setiap orang tashawwafa tashawwafa maknanya begitu berkeinginan untuk kenal mereka itu. Nak kenal siapa dia? Ila ma'rifatil ulama, kita nak kenal ulama. Jadi seolah-olahnya, mau nak tahu ulama, ini orangnya. Berapa sifat ada? Tiga sifat kembar dengan hati dia empat sifat. Tengok balik kepada ayat. Kita ambil satu-satu sifat mereka. Yang pertama. Innal ladzina yatluuna kitab Allah. Sesungguhnya orang-orang yang membaca kitab, selalu baca kitab Allah. Ulama tafsir kata innal mu'minina alladzina yudawimuna 'ala tilawatil quran Orang ini sifat khasyah sentiasa lidah dia baca Quran fayattabi'una alfazahu bidirasatiha bukan sekak baca dengan lidah satu kemudian mereka juga mengikuti selepas daripada baca Quran itu dengan mengikuti kajian-kajian tafsir kepada alfazil Quran lafaz Quran tak tinggal satu lafaz pun dalam Quran ini kecuali mereka akan kaji mereka akan belajar tafsir akan tafsirkan dia wa ma'aniyahu dan mencari makna al-Quran apakah maksud Allah nak sampaikan kepada hamba dia dengan ayat ini kita kena masuk tafsir cari orang cari apa ni buka kitab-kitab ulama salaf tafsir apa ayat ni ha ulama salafus salih dulu dia tafsir apa ayat ni Jangan duk jadi pening-pening Macam setengah orang ni Pergi cari tafsir Bati ni lah Tafsir isyari lah Tafsir tu tafsir ni Kamu ni anda awak Awak tak masuk belajar ilmu ni Awak tak pandai Oh Nabi kita ajar semua sahabat Nabi tak tanya Engkau badui Duk tepi Ini untuk Abu Bakar dengan Umar Tidak ada Kita pandai memandai-mandai Nak sebab Nak suruh jadi puak kita tu Eksklusif Orang lain tu Mertabak rendah Ini kalau dia buat benda pelik pun, Orang tak boleh komen Sebab dia mertabak tinggi ani ha, mainan-mainan. Wayattabi'unahu bil'amali biahkamihi, dan mereka beramal dengan undang-undang, peraturan, hukum, hakam yang ada dalam Quran. Wat-tasdiq biakhbarihi, membenarkan semua cerita-cerita, maklumat-maklumat yang telah diberi oleh Allah Azza wa Jalla dalam ayat-ayat Al-Quran ni kalau kita baca Quran tapi tak percaya kepada kandungan Quran itu dia panggil dakwaan palsu dakwa apa tak percaya dengan Quran pula saya percaya dengan Quran tapi undang-undang Quran tu tak boleh pakai samalah jangan duk pening-pening baik <tuh> itu ciri yang pertama yang kedua wa aqamussalah dan mereka sentiasa Dawamu ala ada salat Menunaikan salat dengan cara yang sempurna Mustaqim kama ha, amar Allah Ta'ala Dengan landasan yang jelas Sebagaimana yang telah diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla nah, ha, itu, itu sifat yang kedua Jaga salat Salat fardu lah terutamanya Kemudian mereka juga tidak lupa menunaikan salat, salat sunat An-nawafil yang ketiga sifat dia wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa Mereka juga telah ber, berinfak memberi nafkah secara sembunyi dan juga secara terang-terangan tengok keadaan. Ai anfaqu mimma razaqna min al-amwal semata-mata mereka nafkah kerana mencari keridaan Allah Taala. Waktu sunyi, waktu tak ada orang, dia senyap-senyap bagi nafkah bagi infak. Pergi rumah orang yang miskin waktu tak ada orang. Tak bawa kamera, tak bawa banner. Kamera pun tak ada, banner pun tak ada. Senyap, ya bagi. Cik, ini hani sumbangan saya. Ini mara mara makanan. Allah. Wa fil alani bimar aminan nas. Ada kalanya mereka perlu juga iklankan sedekah itu. Terutama sekali kalau zakat. Kena maklumkan. Jangan orang tuduh kita. Dia ni haji bakir lah. Tak payah zakat. Ha. Jadi kita kena tengok. Sedekah ni ada waktu. Banyak waktunya. Elok. Kita sedekahkan secara sembunyi-sembunyi. Elok. Comel benar. Sebab tu bila ada jemaah tanya saya. Dia kata Abu Anas saya nak bagi nafkah. Nak bagi infak ni. Kena hantar sik. Saya kata tak payah hantar. Sebab Allah Ta'ala dah tahu Itu dia panggil sedekah secara sembunyi Kalau hantar juga tak salah Silakan Kita mengalu-ngalukan tidak jadi masalah Jadi mana dia panggil sedekah rahsia itu lebih lebih ke depan Sebab dia lebih kepada Keikhlasan Tuhan tak tahu kita bagi Alhamdulillah ha, Tapi elok jugalah sekali-sekala disampaikan, dimaklumkan Supaya kita ada berinteraksi Kita tahu jadi kita kata dua-dua itu tidak salah. Dua-dua tidak salah. Cuma tengok keadaan. Dan jaga penjagaan hati. Alhamdulillah. Uh, hadis an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qaal la hasada illa fi isnatain Jangan kamu iri nak jadi macam orang tu kecuali dua kumpulan kita tengok dia tu kita semangat nak jadi macam dia. Siapa dia? Rajulun atahu Quran bihi ana al-laili wa ana nahar Orang yang Allah Taala anugerahkan kepada dia pandai Al-Quran. Dia baca pagi petang, siang malam duk baca ya dia. Kita pun tengok dia tu kita rasa nak jadi juga ahli Al-Quran. Macam mana? Cari guru. Yang laki-laki cari guru ustaz Yang muslimah cari guru ustazah Saya tetap berpendirian Tidak elok Lebih utama, lebih baik Kita jangan silang jantina dalam bak Berguru Guru khas Sebab Quran kena talaki, musyafah Mulut ke mulut, berdepan Sebut macam ni, sebut macam ni Jadi nampak Ha, jadi elok kita cari sama-sama jantina. Tapi kalau ceramah umum satu hala begini tidak jadi masalah insya-Allah. Yang kedua, warajulun اللَّهُ malan. Orang yang Allah Taala beri pada dia harta, fahwa yunfiquhu ana al-laili wa ana nahar Dia duduk di derma ya. siang pun ada malam pun ada derma. Hadis ini, riwayat Al-Bukhari wa Muslim walafzulil muslim. Jadi kita kena tengok orang ni, tengok orang kaya yang infak kita nak jadi macam dia. itu dia panggil ghibtah. Bukan hasad di sini yang mana dengki, dengki tak boleh. Dengki haram dosa besar, tapi ghibtah apa makna ghibtah? Ghibtah maknanya kita nak jadi macam dia. Kita tengok dia, kita nak jadi macam dia. Aku nak ada ilmu, aku nak boleh baca Quran, aku nak faham Quran, aku nak tadabbur Quran. mengaji lah kita. Cari guru, cari ustaz, cari ustazah Aku nak baca Quran macam dia buat boleh baca ha. Tengok orang kaya kita pun uh, Nak jadi kaya sebab nak infak macam dia Bukan nak kaya kan nak sombong macam korun lah. Ini dua ini digalakkan ha, Boleh Kita ni kadang-kadang macam tu lah Bila tengok orang kaya Allah aku kalau kaya Masya Allah setiap bulan aku nak infak Nak infak, nak infak Tapi ingat kalau Allah Ta'ala uji kita kaya, haa, ada yang kecundang. Dulu masa tak kaya sangat nampak rajinnya bagi derma sikit-sikit. Bagi orang makan nasi bungkus macam siapa. Bila dah kaya tu mula bakhi pula dia. Ha, sudah. Anauz ha, billah. Sebab itulah kata orang bersyukur apa yang kita ada. Walaupun kita tak kaya tapi kita dapat buat sumbangan, bagi dapat infak lebih baik daripada kita kaya yang kita tak tahu apa akan jadi pada masa tu. Kita tak tahu. Ha jadi baiklah di akhir ayat Allah kata yarju natijaratan lan tabur. Mereka mengharapkan suatu perniagaan yang tidak akan mengalami kerugian selama-lamanya. Apa dia itu? Tengok nota di bawah. Ya, ini mereka menaruh harapan. Semoga amal-amal baik yang mereka kerjakan itu dikabulkan oleh Allah untuk mendapat rahmat dan keredaan Allah azza wajalla. Ini ha, kita mengharapkan apa yang kita buat itu dapat dapat apa pelajar, dapat rahmat daripada Allah. Allah taala kabulkan, itu dia panggil tijarah. Perniagaan yang tidak rugi. Mana ada rugi kita berniaga dengan Allah? Haan? Mana ada rugi kita berniaga dengan Allah? Tak akan rugi. Allah Taala gambarkan orang bagi sedekah ni seperti beri hutang kepada Allah. Mana bila bagi hutang mana kena bayar? Manusia yang tak baik je yang tak nak bayar hutang orang ni. Manusia yang baik memang dia fikir pagi petang siang malam nak bayar hutang. Kan? Yang tak nak bayar hutang orang ni siapa? Orang yang tak baik. Ataupun memang dia terdesak. dia kita ada dua kategori manusia. Kita dah tengok beberapa orang sahabat-sahabat kita, kawan-kawan kita, orang-orang yang kita sayangi dulu baik pemurah tapi bila dia masuk dalam lorong, lorong bisnes dia pula pula tak bayar hutang orang ah mulalah mulalah kelentong sana kelentong sini kita kata jangan ya akhi rosak dunia ni dengan sebab dengan sebab perbuatan yang tidak baik itu jadi kita ni kalau kita duduk setara ni kita kata alhamdulillah kita ada makan, ada minum, ada keluarga, tak ada tidak susah-susah minta dengan orang, kita dah ada rezeki, kita kata Alhamdulillah. Ha, yang kita bimbangnya minta kaya. Bila minta kaya, kita tak tahu apa akan jadi perubahan pada waktu itu. Adakah kita jadi lebih pemurah? Atau mula sayang ke harta, ha, mula bakir, na'udzubillah. Maka, orang yang mengharapkan pahala yarjuna, mengharapkan pahala dia baca Quran, dia solat, dia infak, dia mengharapkan pahala yang tidak putus-putus. Maka di sini ayat ini kita boleh faham para jemaah sekalian bahawa tidak betul ada orang kata salah kalau kita buat amal kerana nak pahala. Salah. Eh, yang tawar pahala tu siapa? Yang offer pahala kepada awak. Allah ia memaklumkan pahala sekian sekian siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba awak kata saya tak nak ni semua pahala apa pahala-pahala ni kita buat betul-betul kerana Allah azza wajalla betul lah kerana Allah kalau tak kerana Allah memang pahala tak dapat ha, konon-kononnya kita ni makam tinggi darjat tinggi kita punya arif billah tak perlu pahala kita kata jangan cakap seperti itu itu menyalahi apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi suruh minta pahala nabi suruh minta menggalakkan tiba-tiba kita kata tak boleh buat kenapa oi sebab tuan syekh tuan guru cakap tak boleh kita kata tak usah lah kalau nabi cakap boleh kenapa kita nak tinggal yang nabi kata boleh cuma taraf keikhlasan kita tu berbeza-beza ada orang betul-betul solid ikhlas ada orang yang sederhana ada orang yang timbang tara ikhlas tak ikhlas tu lekat-lekat ha, ini ni, ni bahaya baiklah para pelajar sekalian takat mana kita punya pahala tu ha, tengok ayat 30 menghuraikannya li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli dia nak sangat amalan-amalan dia buat tadi supaya Allah menyempurnakan pahala mereka. Dan menambahi mereka dari limpah kurnianya. Innahu ghafurun syakur. Sesungguhnya Allah, Tuhan yang amat pengampun. Lagi sentiasa membalas dengan sebaik-baiknya. Akan orang-orang yang bersyukur kepadanya. Apa dia maksud ayat ini? Tafsir kata, liwafiyahum ujurahum supaya Allah Ta'ala sempurnakan balasan pahala untuk kita. Sempurnakan balasan pahala untuk kita. Yang kita lakukan amal kebajikan di dunia ini, baca Qur'annya, solatnya, nafkahnya, dengan cara yang sempurna, dengan cara yang baik. Kan? Maknanya fit dunia, kita nak juga pahala di dunia. Allah Ta'ala beri berkat hidup kita. Moga rezeki kita, keselamatan. Ha. Di akhirat esok kita nak keredaan Allah Azza wa Jalla. Kemudian, ataupun kita dapat dua-duanya sekali. Dua-duanya sekali kita nak. Ha. Jadi kita, ayat ini menunjukkan kepada, Iyatluna kitab Allah liyuafiyahum ujurahum. Dia baca Quran, dia nak pahala. Dia solat, dia nak pahala. Dia nafkah, dia nak pahala. Ha, jadi semua yang kita buat tu Qasadu marattaballah Kita nak meraih, mengejar Pahala-pahala yang disediakan oleh Allah kepada kita Macam saya kempen tuan-tuan ni Kempen Salat sunat 12 rekaat satu hari satu malam Apa nama projek kita? Apa nama projek? Nama dia projek mega mampu milik. Ingat ke tak ingat nama projek? Eh kena ingat lah nama projek tu Jangan tak ingat nah, Projek mega mampu Mampu milik oh, iya. Yeah. Kita solat kerana Allah Betul lah kerana Allah Dan Nabi bagi tahu Dua belah rakaat Baitun fil jannah Kenapa tak nak ha, nah, Kita betulkan kita punya channel Tak ada jadi masalah Semua yang kita buat itu Kerana mengharapkan Apa yang telah dijanjikan oleh Allah Dalam pahala-pahala yang dijanjikan itu Jadi kita Itu Itu ayat kita wa yazidahum min Allah tambah lagi daripada limpah kurnianya banyak lagi limpah kurnia yang Allah Taala anugerahkan fauqa ma yastahiqun lebih daripada kita layak kalau layak kita kita takat ni je Allah bagi lebih dalam bab infak tuan-tuan tanda dalam bab infak surah al-baqarah ayat 261 Allah kata apa? Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Bandingkan orang derma harta dia pada jalan Allah Seperti sebiji gandum Tumbuh tujuh tangkai Setiap tangkai ada ada satu biji Maknanya satu, ring, satu, satu ringgit kita derma Kita dapat meraih tujuh ratus ringgit Pahala Itu dia panggil limpah kurnia Allah Bagi sikit dapat banyak Bagi sikit dapat banyak Alhamdulillah dalam surah An-Nur ayat 3738 rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamis salat wa ita izak ya khafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli ayat yang surah An-Nur hampir sama dengan ayat ni orang yang uh, yang berniaga tapi tidak lala tidak lara tidak leka daripada mengingati Allah daripada solat daripada zakat mereka takut pada hari perjumpaan dengan Allah liyajziyhum Allahu ahsana Allah taala nak balas apa sebaik-baik apa yang mereka buat dan Allah tambah lagi dengan limpah kurnianya rahmat rahmat Allah taala yang sangat luas kita kata ayat ini lebih sama juga dengan ayat yang kita baca sekarang tafsir ayat bil ayat akhir ayat Allah kata apa innahu ghafurus syukur Allah Taala itu Maha Pengampun. Ulama tafsir kata kenapa dibawa di akhir ayat ini apa kemunasabah? Di saat Allah ceritakan gambaran orang yang semangat nak pahala, semangat nak beramal, Allah akhiri ayat dengan dia dua sifat dia ghafur, syukur. Limaza? Hmm. Ay lamma kanat a'maluhum la tanfaku an syaibah. Amalan kita ni para jemaah sekalian mesti ada campur-campur. Ada gangguan di dalam perjalanan. Kita solat, kita baca Quran, niat kita ikhlas tapi sekali-sekala tercalar juga keikhlasan itu. Nyemari juga sikit-sikit. Ai. Hai, dia bagi air tu mana ada ada campur. Mana ketika itu kalau kita lawan syaitan, auzubillah minasyaitan. Kau nak rusakkan pahala aku syaitan. Aku baca Quran kerana Allah lah. Aku solat kerana Allah. Nak pahala tak salah memang Nabi tawarkan, Allah yang tawarkan. Cuma kita bimbang takut ada tak ikhlas dalam baca Quran, dalam dalam solat kita, dalam sedekah. Kadang-kadang dia mari, Maka ketika itu kita akan istighfar Astaghfirullah Astaghfirullah Allah kata aku maafkan Aku tutupkan Ghafur li zunubihim Allah Ta'ala maafkan dosa kesalahan kamu Allah tak ambil kira Masya Allah Barulah kita kata tenang balik hati Eh hey, kita bimbang juga Bimbang juga takut hilang pahala Tapi kalau kita lawan nafsu Nafsu godaan syaitan Mari nak kacau kita Kita kata Astaghfirullah Aku uzu billahi minasyaitanir rajim maka pahala kita tak hilang. Nah ha, tapi kalau kita khayal sekali sehingga dia ha, sudah akan terjadilah benda yang kita bimbang. Nauzubillah. Jadi para pelajar sekalian ikutlah keadaan itu. Supaya mana? Supaya kita dapat keinsafan. Kita dapat maintain jaga pahala-pahala kita. Kemudian Allah kata syakur. Allah Taala juga yang suka. Dan membalas, uh, memberi terima kasih kepada orang-orang yang sentiasa bersyukur. Jadi kata di para ulama, wah uh, syakurun faya Allah Ta'ala ni mudah terima kasih dia kepada hamba dia. Siapa dia buat baik, Allah Ta'ala balas. Terima amalan dia. Walaupun sedikit. Nah. Wa yusibu alaihim as-sawab al-kasir. Bagi sedikit, pahala besar. Eh, seringgit boleh tujuh ratus. Mana ada saham skim cepat kaya atas dunia yang berani bagi saham seringgit tujuh ratus. Mana ada? Kecuali saham penipu. ah itu ada. Nah, oi, awak masuk seribu bulan ni. Bulan depan dapat lima ribu. Oh, lima ribu rupiah dapat. tipu punya barang. Solat dua belah kaat, baitum fil jannah. Rumah dalam, mahligah dalam syurga kita nak lalu tengok ada sapah tengah jalan, ada batu, kita ambil tak tepi. Allah Ta'ala masuk dalam syurga dengan sebab itu. Masya Allah. Itu yang dikatakan syakur. Ghafur. Allahu Akbar. Sangat, sangat jelas ayat-ayat ini. Dan sangat selesa hidup kita dengan, dengan kita, apabila kita kenal Allah Azza wa Jalla. Baik, para pelajar sekalian, kita ambil ayat yang terakhir untuk CD ini. Ayat 31 Walladhi awhayna ilayka minal kitabi huwal haqq Huwal haqq musaddiqan lima bayna yadayh dan Al-Quran yang kami wahyukan kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi ayat tadi sebut kitab Allah kitab mana kita nak baca? Taurah, kitab Allah. Injil, kitab Allah. Zabur, kitab Allah. La umat Muhammad wallazi auhayna ilai. Kita itu ini dia, Al-Quran. Mu jangan pergi baca Taurah. Jangan pergi baca Zabur. Apa lagi kalau pergi baca novel? Apa cerita je ni? La. Ha, nah, kita ambil kitab itu, kitab Al-Quran. Jelas yang kami wahyukan kepada mu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah haqq ialah yang benar segala-galanya yang ada dalam al-Quran ini benar semua sekali dan si fungsi al-Quran juga musaddiqal lima baynadi yang tetap mengesahkan kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya itu dia panggil al-Quran ni kerja dia muhaimin apa dia Muhaimin? Bukan nama anak awak. Muhaimin, mana khidja Al-Quran itu mengawal, mengawas dia kitab-kitab yang terdahulu. Eh, ini ada dalam kitab Taurah ni. Betul? Cek dengan Quran. Kalau betul dari sudut fakta, kita terima. Kalau nampak dia auta, kita reject. Jadi Al-Quran yang Muhaimin mengawal selia asas kepada kitab-kitab yang terdahulu. Sebab tu ada sebahagian daripada kitab terdahulu ada disebut dalam Quran. Naam. Allahu Akbar. Jadi para jemaah sekalian, kita kita tengok sikit lamma bayyanal al awal. Dalam banyak ayat-ayat yang lepas Allah Taala telah nyatakan kepada kita Dalilul tauhid, dalil-dalil ke <coughs> Dalil keesaan Allah dan dalil kekuasaan Allah Azza wa Jalla Mana dalil? Tanda tuan-tuan Ayat 9 Surah ni lah, surah Fatir Ayat 9 Wallahu arla <coughs> Wallahu lazi arsalariyah Allah hantar mari angin Dalil hm, Di atas Ayat 11 Wallahu khalaqakum Allah yang jadi kamu Mu sendiri manusia Tak sudut cakap besar Allah yang cipta kamu Ayat 27 Alam tara'an anna Allah anzala mu tengok dah apa yang Tuhan turunkan. Ini semua dia panggil dalil tauhid. Dalil <kudrah>, kudrah kuasa Allah. Ayat ni ayat 31 ni al aslusani asas yang kedua dalam beragama apa dia ar risalah kerasulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Allah kata wallazi auhayna ilaik minal alkitab, huwa al haq. Apa yang kami wahyu kepada mu, mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul, apa yang kami wahyukan itu benar. Kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa dia? Kita juga membenarkan apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka apa yang Tuhan sebut pahala dosa Kan? wajib taat itu semuanya benar kamu kena ikut belaka Allah. Jelas dia punya susunan ayat itu menarik tuan-tuan. Tengok tafsir sikit, wallazi auhaina ilaika wallazi auhaina ilaika ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami wahyukan kepada Muhammad daripada kita Allah Taala itu benar, sempurna, sabit. Dan wajib kamu ikut. Hijah dia membenarkan kitab-kitab yang terdahulu ay musaddiqan lima baina minal kutub war rusul membenarkan kitab-kitab dulu dan juga rasul-rasul yang terdahulu alhamdulillah ha? ha? jadi supaya kamu ni ada setengah setengah manusia ni dia terima kitab dulu dia tak terima kitab lah ni tak betul kita kena terima kitab dahulu dan kita kena terima al-Quran. Ha, jadi puak-puak Kristian, puak, puak apa tu dia tak mau pakai Quran, dia pakai hak dulu. Nak pakai hak tak balik ni. Hak expired dah dia punya tempoh. Tempoh apa ni ajaran dia. Bukan makna expired daripada Tuhan tidak, tempoh ajaran dia suruh berhenti. Kena kena ambil kamu kena ambil Quran, tapi mereka tak mau juga. Nak kata apa? Dalam hadis Nabi kata laukan Musa hayyan. Kalau Musa, Musa Nabi Musa hidup lagi. Dia tak boleh lagi guna Taurah. Dia kena guna Quran. Sebab itulah orang bincang tentang Nabi Isa AS. Bila dia turun nanti. Dia turun dari langit nanti. Uh, dia akan ikut syariah mana? Bawa Injil? Tak. Dia akan ikut syariah Al-Quran. Nabi Isa AS. Alhamdulillah. Tamaklah ayat kita. Tiga ayat. 29 ayat. 30 dan 31 InsyaAllah ayat yang berikutnya kita sambung dalam siri yang akan datang Sekarang ini kita berpindah secara ringkas-ringkas Kita nak pergi kepada Al-Fawaid Faedah-faedah fa Yang dapat kita kutip Yang pertama Dia panggil Al-Fawaid At-Tarbawiyah Faedah dari sudut pendidikan Yang pertama Ambil ayat yang pertama Innal ladhina yatluna kitab Allah orang yang membaca kitab Allah Ta'ala. Sampai ke akhir ayat lah. Ha. Dalam ayat ini, Ma yashmalu sawab pahala orang baca Quran. Fa innahum yasduku alihim. Orang yang baca Quran, orang yang betul-betul baca Quran, dia akan lakukan semua itu. Dia baca dengan lidah dia. Dia beramal dengan anggota dia, iaitulah di antara amalannya yang, yang besar dalam Quran ini. Apa dia? Apa dia amal yang besar? Iqamat salah, salat mendirikan ya, salat Besar Dan juga mereka beramal dengan Quran Dengan apa? Dengan apa? Dengan infaq fisabilillah Baik uh, Kata di Mutarrif Tulis seorang ulama Tapi nama dia Mutarrif Dengan ta Min ta Ra fa Mutarrif kata Ha fi hazihil aya dia kata ayat ni ayat yang kita ayat 29 ni surah Al fatir Hadihi ayatul qurra ayat ini menunjukkan kelebihan kepada qurra kepada para pembaca al-Quran isyarat kepada kepada apa bahawa menunjukkan kelebihan orang yang baca Quran dan tinggi darjatnya baca Quran sehingga kata di para ulama Orang baca Quran ni baca saja berpahala. Walau lam yusahibhumu tadabbur fil Quran. Walaupun dia belum tadabbur lagi, dia tak faham pun tafsir, tapi dia baca Quran, pahala. Fa innal tilawati hazzaha as sawab. Karna baca Quran saja tu sudah ada pahala yang tersendiri. Mari kita baca Quran banyak-banyak tuan-tuan. Saya tak faham, baca dulu. Ah ha, kalau tak reti baca, mengaji Quran. Kemudian kita faham sedikit demi sedikit insya-Allah. Nah, jadi sebab apa dia kata? Mutari kata hadhi ayatul Qur'an. Ayat ini memberi kelebihan kepada orang baca Quran. Baca Quran dulu. Tak faham tak apa. Sebab dia kata tilawatu lafzihi wasilatun wa tariqun. Baca tu jalan nak pergi kepada kefahaman. Ni faham baca pun nak faham macam mana? Ha, cuma kita jangan break pakai gear satu sampai tua. Jangan. Anak kita belajar sekolah pun. Ha, anak kita belajar sekolah pun ada tahap. Daripada pasti, pra. Kepada darjah satu. Menengah universiti. Kitanya dengan Quran ni pakai pasti seumur. Ha, berat. Apa mana pasti seumur? Maknanya tak naik-naik tarah ya. Bila kita ajak tadabur, ai payah tadabur tadabur Quran ni, pakah ulama cakap je lah. Eh ulama lah suruh tadaburnya. Ulama yang tak mau bagi tadabur tu sebab dia nak suruh tak asuk ke dia je. Ha, biar dia je tafsir tak payah tadabur. Itu cerita lain. Ha baiklah. Eh uh, ni baiklah. Alhamdulillah. Mana ayat pertama ni panggil ayatul Quran kelebihan baca Quran. Kita pindah kepada kumpulan yang kedua pula. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Dan mereka nafkahkan harta dia waktu secara senyap, secara sembunyi dan juga secara terangan. Orang yang bagi nafkah kepada orang ini dia bukan mengungkit Jangan nak bangkit dia punya pemberian itu kepada Allah. Sebab apa? Allah yang bagi rezeki kepada dia Allah yang bagi rezeki. Jadi kalau kita tahu Tuhan bagi rezeki, kenapa kita nak sombong? Ni manusia ni sombong. Uh, awak kalau apa saya saya cakap apa-apa dengan kata ya, saya yang bagi. Eh bukan awak pemberi rezeki. Awak cuma tolong membahagikan rezeki yang Allah Taala bagi kepada awak. Ha nah, jadi kita kena faham pasal itu. Setengah orang ni dia terlupa kepada pemberi rezeki. Dia ingat rezeki tu mari daripada dia. Jangan Maka dengan itu kita hilangkan sifat bakhil Biarlah kita jadi sifat pemurah Al-Karim Orang yang murah Kita kata Alhamdulillah Jangan mengungkit dalam pemberian Sebab kita hanya pembahagi saja Yang berrezeki kita apa? Allah Azza wa Jalla Yang ketiga Wa'anfaku juga Mimma razaqnahum sirran wa'alaniyah Ayat ini hasun alal infaq kaifa yatahayya. Ayat ini menggalakkan kita derma bagaimana keadaan yang sesuai. Kalau sesuai kita rahsia rasiokan. Sesuai kita zahir kita zahirkan. Jadi payahlah kita nak kata macam ni. Bila kita kata tuan-tuan sembunyikanlah rahsiankanlah demo derma ni sahabat-sahabat kita dalam NGO kata ustaz kalau kita derma orang tak tahu kita buat kerja ha, jadi kita nak tunjuk kita buat kerja kita ambil gambar jadi eloknya gambar tu kalau boleh muka-muka orang tu disembunyikan lah ha, takkanlah kita bagi satu kapit beras bagi satu plastik makanan oh, gambar besar-besar penerima ha, ni, jadi kita kena ambil lah ambil perhatian supaya kita tidak mengungkit pemberian tak rasa besar pemberian dan kita juga uh, bagilah nafkah. Kalau kita rasa jiwa kita ni memberontak, nak sangat ambil gambar tunjuk dengan orang, maka kita didiklah hati kita, marilah kita sedekah secara rahsia supaya jauh daripada riak. tuan-tuan sendirilah nilai kita sendiri sebab uh, keikhlasan itu dalam hati masing-masing, tak ada siapa boleh uh, bongkar hati manusia. Kata oh dia ni ni kalau ambil kalau bagi derma ambil gambar sama semua kan eh? tak tak ikhlas tak boleh. Ikhlas tu amalan hati. Cuma kalau kita kata lebih baik lebih utama dirahsiakan, na'am. Itu betul. Hmm. Yang keempat di akhir ayat Tuhan kata yarjunat tijaratan lan tabur. Mereka sangat mengharapkan perniagaan yang tak rugi. Kata orang ar-raja nak mengharapkan biarlah kena pada tempat. Mengharapkan sesuatu perkara biar kena pada tempat dia ay yakuna fi mahallihi kena pada tempat. Ha, jadi bila kita buat amalan-amalan kita mengharapkan pahala. Ammar raja' biduni amal kalau kita tak buat amal tapi mengharapkan itu bukan bukan cita-cita itu angan-angan nama dia. Ha, mak jeni saya tak kenal. Saya tak tak nak sebut angan-angan mak jeni. Siapa mak jeni tak tahu. Jadi, kita kata angan-angan puak kita ni lah. Ha, jadi, beza. Raja, tuan-tuan tanda. Raja mengharapkan bila kita buat. Bila kita baca Quran, kita solat, kita sedekah, kita puasa, kita harap Allah kabulkan. Ha, itu betul. Kalau kita tak buat apa-apa, tapi kita harap Tuhan bagi pahala, itu dia panggil angan-angan. Mak apa, awak carilah mak mananya sesuai. Ha. Ha, Rupa-rupanya, fala rajaa illa biamal. Ha kalau kata nak harap itu kena ada amalan. Buat dulu mengharapkan pahala. Tak buat apa-apa tiba-tiba nak minta pahala. Ini angan-angan orang panggil ni. Ha. Kalau orang tua kapur dia panggil orang-orang orang tak empuk lagu ni. Tak empuk ni maknanya kalau rebuh, kalau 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 rebuh pun tak masuk ni. Ya, tak empuk dia panggil. Eh hey, orang tak empuk dia panggil lagu ni tak makna apa orang yang tak betul kepahaman dia tak buat benda tapi mengharap Tuhan bagi pahala apa benda awak ni ha, jadi buat dulu amal baru kita mengharapkan pahala itu baru betul jadi yang kelima ayat yang sama juga yarjuna tijaratan lan tabur mengharapkan pahala yang tak putus ayat ini isyaratun ilal ikhlas ayat ini memberi isyarat Supaya sentiasa ikhlas dalam kerja-kerja kita jangan, jangan bagi nafkah Kerana nak suruh orang kata kita karim Jangan Jangan kita solat Nak suruh orang kata kita warak lah. Jangan kita tolong orang Nak suruh orang kata kita baik lah. Kita buat semata-mata kerana Allah Azza wa Jalla Semata-mata kerana Allah Itu lima sifat Lima faedah Daripada ayat yang kita baca ni Kemudian kita ambil lima lagi daripada fawaid al-ilmiyah. Al-fawaid al-ilmiyah wal-lataif. Nombor enam. Innal ladhina yatluna kitab Allah. Ha, tengok. Ayat ini sambung kepada ayat 28. Innama yakshallah min ibadihil ulama. Orang-orang yang takut Allah Ta itu ulama. Jadi takut itu dia panggil amal hati amal qalbi takut bila nak tahu dia ni betul-betul takut kita tengok kepada anggota zahir ya nak kita Allah dia baca Quran kita tengok dia ni amali dah dia solat amal anggota dia sedekah amal harta jadi bila hadhil asya ath tiga perkara ini bergantung dengan Setakat mana orang tu mengagungkan kedudukan Allah dan bagaimana mereka kasihan kepada makhluk Allah Taala. Barulah kita kata betul lah dia tu takut pada Allah Taala. Setelah kita tengok yang zahirnya ha, Jadi kadang-kadang orang ni dia panggil darawish. Darawish ni apa dia? Darawish ni dia panggil orang yang seribet, serabut, serabut ni tak terurus. Orang oh, dia kata ini arif Billah kita kata tak ada al Islam darawish macam tu. Islam tak suruh jadi kaya semua Tapi Islam suruh bersih Ni kotor pakaian Tiba-tiba kita kata Al-arih billah Oh dahsyat awak Usung tu ayah ni Wak naik atas masjid Nak suruh isap okok Atas mimbar Sebab dia arih billah Kita kata lah Baik Kita pergi kepada yang ketujuh Innal ladhina yatluna kitab Allah yatluna ay tadamman ayat ini juga mengandungi makna yaktasibuna mereka mesti berusaha mencari ilmu syar'i tak kalah dalam baca Quran saja la itu satu terlangkah dalam Quran tu ada tauhid ada aqidah dalam Quran tu ada akhlak dalam Quran ada taklif takalif maknanya ada keberatan syarak apa dia Aqidah tu amal hati kepercayaan akhlak ni penampilan tapi dia punya taklif ada dosa ada pahala ada arahan ada larangan yang larang yang arahan pula ada yang bersifat wajib yang bersifat sunat larangan pula bersifat haram bersifat makruh jadi kita kena tengok semua jadi ayat ini mengandungi arahan supaya menuntut ilmu sebab dalam Quran tu Tuhan tak turun untuk baca saja dia turun untuk diamalkan nak amal macam mana kalau tak faham jadi kena belajar dan ulama luar kata yatluna innal ladzina yatluna dia panggil fa'il mudhari dia ada dua fa'il ni fa'il madhi mana lepas yatluna fa'il mudhari sekarang sedang berlaku innal ladzina yatluna orang yang sentiasa baca Quran sentiasa baca Quran jadi fa'il mudhari menunjukkan tajaddud sentiasa baca sentiasa baca Ha, jadi kita ni kalau baca sekali, baca dah Quran bila? 4 tahun lepas. Lah. Ha, kita baca hari-hari. Hari-hari kita baca. Yang ke-8 tijarat lan tabur, pahala yang tak putus-putus. Ha, pahala yang tak putus, mengharapkan pahala yang tak putus. Inna hadza am. Jadi kita nak pahala yang kita buat di dunia ini berterusan sampai kita dalam kubur, berterusan sampai kita ke akhirat. Itu dia panggil pahala yang tak putus. Dalam bahasa mudah sekarang pendakwah kata apa dia? pahala jariah. Pahala yang tak putus. Macam mana kita nak dapat pahala tak putus? Kita baca Quran, kita ajar orang. Bila orang tu baca Quran, pahala dapatkan kita. Kita solat, kita ajar orang solat. Bila tuangan orang solat dengan sebab kita, pahala berputusan. Kita sedekah juga, kita ajar orang suruh sedekah. Pahala tak putus. Itulah kata pendakwa, manusia yang bahagia, tuannya mati, pahala tak mati. Manusia yang bahagia siapa? Tuan dia mati, pahala tak mati. Ini bahagia. Manusia yang celaka, na'udzubillah, tuannya mati, dosa tak mati. Sebab dia penganjur maksiat. Dia yang telah buat katun-katun perli orang Orang yang duduk pacar, dia mati dah Dia yang membuat tuduhan Senarai-senarai jahat kepada orang penukis katun Penulis senarai Pemangkah poster Penghasut Ini semua dipanggil dosa jariah Dosa yang berterusan Nauzubillah, tunggulah Atas dunianya you relax lah Tapi di akhirat esok jumpa yang kesembilan Liyuwafiyahum li ujurahum Mereka mengharapkan Allah SWT akan balaskan Pahala mereka Dia kita naknya Allah sempurnakan akan pahala Ayat ini Menandakan kepada kita Beberapa perkara Yang pertama Naklah manusia Buatlah amal tu Kerana mencarikan pahala yang besar Pahala yang besar Tengok liwa. Dia panggil taklil. Mereka buat tu supaya Allah beri pahala. Jadi kita tuntutlah pahala daripada Allah. Tak salah. Jangan pula kata, eh hey, tak boleh ni saya mengaji tersawuf. Pahala tak boleh tuntut. Habis. Awak nak apa? Han. <tuh> Duk nombor dua. Damanus sawab. Allah jamin pahala aku beri kepada kamu. Tapi jangan riak. Ya. Riak punah. Yang ketiga wa yaziduhum min fadlihi. Allah Taala itu akan beri kepada kita limpah kurnia dia. jadi kalau orang ni buat satu kebajikan pahala dia nya dengan limpah kurnia Allah Azza wa Jalla. Dengan limpah kurnia. Jadi setiap orang itu yang pertama dia dapat pahala satu ganda sepuluh. Satu ganda sepuluh. Yang kedua tak tahu berapa ganda macam pahala puasa Tuhan kata li wa ana ajzibi aku nak balas ikut aku berapa nak bagi jadi kita kata gandaan pahala itu satu gandaan pahala mengikut mengikut skill dia satu lagi pahala unlimited min fadlihi tengok dalam ayat Tuhan kata liwa wa fi min fadlihi wa yaziduhum min fadlihi ada kata pahala nabi kata satu sepuluh itu yang tetap Min fadlihi, bonus, Allah Ta'ala yang ikut dia nak bagi berapa. Oh, kerja kita ni buat kerja je. Buat amal, jangan tak buat. Berapa Tuhan nak bagi, tak usah duduk pertikaikan. Hmm. Yang ke sepuluh, sebagai penutup pada ayat tiga puluh. Innahu ghafurun syakur. Allah Ta'ala tu pemaaf. Dia maaf dalam kita... Ber kita ni kadang-kadang hidup ni ada terjebak dengan dosa na'udzubillah ataupun waktu kita buat benda baik tashubuhu ada masuk ria ialah manusianya mari perasaan tapi kalau kita cut kita potong perasaan ria tu kita kembali kepada Allah Allah Ta'ala ghafur Tuhan kata tak apa tak apa aku terima balik Allah Akbar yang kedua Tuhan ni syakur Allah Ta'ala ni aku ni bersifat syakur kalau kamu buat baik ke aku, terima kasih lah kamu. Aku, aku syukur lah kepada kamu. Aku berilah pahala. La ilaha illallah. Dengan dua sifat inilah tuan-tuan. Qamatis -tuan. samawat wal ard. Tertegaknya langit dengan bumi. Tenangnya hidup hamba-hamba Allah dengan dua sifat Allah Ta'ala ini. Ghafur syakur. Apa lagi kita nak? Yang kita itu bagi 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 pihak Allah Ta'ala selesai. Bagi pihak kita macam mana? Jadi bagi pihak kitanya para pelajar sekalian Kitalah yang kena ambil Kena ambil apa? Kena ambil perhatian bahawa Kita sekarang ni sedang melakukan ibadat kepada Allah Azza wa Jalla Kenalah kita ikhlaskan niat kita Ikhlaskan niat Semata-mata kerana Allah Jangan duduk main ikhlas On off dia panggil Sekali ikhlas sekali tidak Kalau terjebak dengan itu ingat kepada ghafur Allah Taala Maha Pengampun. Kita istighfar, kita taubat, kita minta maaf ya Allah, tersalah tadi, silap channel sikit, nyagi ke lorong riak, taik balik. Mudah-mudahan tidak hilang pahala amalan kita insya-Allah. Baiklah para pelajar sekalian, tamatlah sesi pertama dalam perbincangan kita. E, pada kali ini insya-Allah kita sambung lagi ayat seterusnya ayat 32 sehingga 35 dalam sidi yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.